Okay. Mama, have some fun. Apa tu? Ada orang lagi banyak datang. Mana? Oh, ada bus di sini. Selamat pagi. Pergi jetty Sepanggar Island mana tu? Di kiri sini kah? Sepanggar. Ya, itu kah tu? Sepanggar. Ya, ya. Pulang alim. Pinama snorkel mo. Wait for the boat. Okay, let's go. Huh? Oh, tidak jauh tuh. Gio, wait. Okay, thank you. Okay, let's go. Oh. Okay, ka. Boleh. Ana. Yeah, now let's go. Hey, be careful. Kate. Yeah, we go swimming. Go outside lah. Go outside. Huh? Kenapa? Kote tukar baju. Yalah, we go swimming. Banyak juga orang. Si Kang, pada apa? Yeah, up, Scott.
Careful. See what got ya? Saya tengok macam lain sudah tahu tu. Kalau dah saya kami jalan cepat. Iya. Ada baby. Iya. Siapa aja? Bye.